Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini bersama saya Cikgu Nadira. Ingat lagi tak Cikgu? So hari ini Cikgu nak terangkan sedikit tentang tajuk maf'ul li ajlihi. Okey, tersasul. Maf'ul li ajli dan maf'ul ma'ahu. Okey, kalau sebelum-sebelum ni kita dah pergi banyak tajuk maf'ul. Kan? Kita ada banyak tajuk maf'ul, cikgu. Maf'ul mutlak, maf'ul lebih, maf'ul ma'ahu. Oh, ma'ahu baru nak masuk hari ni. So kita ada banyak tajuk maf'ul. Cuma hari ini special untuk awak semua yang akan menduduki SPM. Cikgu dekatkan sikit. Biar nampak semua. Okey, menduduki SPM Bahasa Arab 2020. Okey, jika anda di sini yang biasa menonton saya, cepat-cepat share bagi kakak, bagi abang, bagi abang, kakak, adik semua tengok video cikgu supaya tajuk hari ni semua orang faham. Okey, so hari ni kalau anda semua sudah bersedia, pastikan di tangan anda ada pen, ada nota. Sebab apa? Sekejap lagi cikgu nak pergi ni. Nak pergi satu demi satu perbezaan maf'ulu ma'ahu dengan maf'ulu li'ajli. Dia tak sama ya. Cikgu nak bagi tahu. Dia tak sama dengan yang sebelum ni. Video-video sebelum ni yang awak lihat cikgu. Yang awak tonton live cikgu. Tak sama. Cuma kadang-kadang awak rasa maf'ul. Asyik maf'ul ya cikgu. So maksudnya maf'ul ni dia banyak. Jadi tugas cikgu nak bagi anda betul-betul faham perbezaannya. Okay. So, terima kasih kepada yang menonton sekarang. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Okay, so kita pergi . Yang pertama cikgu nak ajar maf'ul li ajlih dulu. Maf'ul li ajlihi. Okay. Maf'ul li ajlihi. Okay, jika anda lihat pada tajuk je. Tengok pada tajuk pun dah tahu dah. Maf'ul li ajlih. Okey, kalau ini untuk memudahkan anda ingat ya. Kalau nampak li ajlihi. Ada li. Ni li ajlihi, li. So maksudnya penggunaan li ni dia ada kaitan dengan konteks dia, iaitu dia akan sentiasa menggunakan lam. Okey, faham eh? So, apakah maksud maf'ul li ajlihi? Cikgu tulis. Cikgu tulis kat sini. Supaya kat rumah siapa nak tulis nota, dia boleh salin. Okey. Okey, ini dia. Ini adalah tajuknya. Okey. Hai, siapa yang baru menonton? Okey, selamat datang yang baru menonton. Okey. So, sekarang ni maf'ul li ajli tak dia bermau maksud kata nama yang digunakan. Kata nama yang digunakan. Maksudnya dia bukanlah fi'il, dia bukanlah bukan fi'il, bukan zarf, bukan, dia adalah isim. Kat sini lah dia tulis situ, kata nama kan. Kata nama yang digunakan untuk menerangkan sebab. Untuk menerangkan sebab. Kenapa awak buat ini? Ada sebab dia. Ini dia. Untuk menerangkan sebab berlakunya sesuatu perbuatan. Maksudnya kenapa awak buat tu? Mesti ada sebab. Sebagai contoh ayat dia. Ayat dia, cikgu bagi yang paling senang. Ayat paling senang supaya semua orang boleh faham. Ni dia.
Okey. Ini contoh dia. Alah, sengitlah pula eh. Kejap-kejap cikgu tulis cantik-cantik. Kan? Barulah semangat awak nak tulis. Okey. Yusafir. Yusafir. Yusafiru. Yusafiru Zaidan. Zaid. Zaidun. Okey. Habis cantik dah ni cikgu tulis. Sebab whiteboard kecil. Tapi tak apa. Laisa mushkilah. Mushkilah katanya. Okey. Okey, so Yusafiru Zaidun. Zaidun. Laban. Lil ilmi. Lil ilmi. Okey. So, dalam ayat ini dalam ayat ini, kalau antum-antum, dah start dah keluar Arab deh. Kalau antum-antum kat rumah sekarang sedang menonton, di manakah maf'ul li ajli? Di manakah maf'ul li ajli? Sangat-sangat senang. Sebab kalau anda lihat maf'ul li ajli, dia ada huruf lam. Lam di depan. Di manakah? Okey, di sini. Inilah maf'ul li ajli. Ingat sahaja li ajli. Li. Li tu maksud dia sentiasa ada perkataan lam. Jadi, yusafiru maksud dia bermusafir. Bermusafir. Zaidun, nama kawanlah Zaid. Zaid sedang bermusafir talaban lil ilm. Untuk menuntut. Sebab apa sebab dia menuntut? Sebab dia nak menuntut lil ilmi. Untuk menuntut ilmu. Okey? Okey, faham tak buat masa sekarang ni? Kalau faham, tulis kat komen. Alhamdulillah, fahimtu. Kalau anda faham. Alhamdulillah, fahimtu. Fahimtu maksudnya saya telah faham. Okey? Okey, seterusnya, nak tak cikgu bagi contoh lain? Nak tak? Okey, kalau antum semua nak panggil ustazah pun boleh. Tapi saya terpulang kepada anda. Nak panggil ustazah boleh. Nak panggil cikgu boleh. Nak panggil mudarisah pun boleh. Apa lagi? Nak panggil uhti. Nak tiba-tiba nak panggil cikgu uhti pula. Pun boleh. Rasa muda tiba-tiba. Okey. So, faham eh? Cikgu datangkan satu lagi contoh. Cikgu datangkan satu lagi contoh. Okey. Yang ini kena betul-betul faham. Sebab apa? Kalau keluar soalan i'rab. Kalau keluar soalan i'rab, kamu akan boleh jawab dengan baik. Okey? Okey, sebab apa? Setengah pelajar dia selalu confuse. Cikgu, li ni bukan ke harfu ataf? Dia tertukar dengan harfu ataf. Okey. Sebab li ni kerana kan, membawa kerana. Tapi kena faham betul-betul ayat tersebut. Pastikan awak tak tertukar. Senang pelajar dia kata, ini semua huruf ataf. Belakang dia maktuf. Khata', haza khata'. Okey. Okey, cikgu bagi satu lagi contoh. Cikgu bagi contoh. Okey. Yang ini lagi senang nak dapat. Senang nak lagi faham, okey. Kumtu. Kumtu. Kumtu apa dia? Siapa di sini pelajar-pelajar yang sedang menonton? Jika salah kamu, mumtaz. So, apakah maksud kum? Apa maksud kum tu? Senang kata kum tu. Apa maksud dia? Okey, cikgu tengok. Siapa sini yang kata kum tu? Apa maksud kum tu? Okey. Kum tu adalah saya berdiri. Kum, koma, koma. Asalnya adalah koma. Koma maksudnya berdiri. Tapi saya sedang berdiri, jadilah kum tu. Okey. Kum tu. Ko. Okey, kum tu. Ijlalan. Okey, ijlalan. Lil ustazi.
Okey. Kuntu ijlalan. Ijlalan untuk memuliakan. Ini masdar. Ijlalan masdar. Lil ustazi. Lil ustazi. Untuk guru saya, untuk ustaz saya, okey? Maksudnya saya berdiri untuk menghormati guru saya. Ustazi, kalau belakang ada ya, maksudnya saya. Macam awak panggil lah, abi, umi, akhi, uhti. Itu semua mau maksud kakak saya, emak saya, abang saya. So, kalau ada ya di belakang ustaz, ustazi, maksudnya guru saya. Okey, faham eh? Yang ini kena betul-betul jelas. Okey. Jadi kalau anda lihat kuntu ijlalan li ustazi. Di manakah maf'ul li ajlih? Di manakah maf'ul li ajlih? Kalau anda lihat mana? Tunjuk, tulis kat komen. Aina maf'ul li ajli li hazihi ayah. Start dah keluar bahasa Arab. Cikgu kadang-kadang keluar bahasa Arab, kadang-kadang keluar bahasa Melayu. Kena pakai dua bahasa. Okey, kalau tak guna dua bahasa, kamu tak faham. Okey. Okey, so sini adalah jawapannya. Okey, siapa yang kata li ustazi antum mumtazun. Okey, maksudnya kamu sangat bagus. Mumtaz. Maksudnya jawapan dia adalah li ustazi. Untuk ustaz saya. Kenapa awak kata ni ustaz saya? Sebab sini adalah isim. Ingat balik dia punya definisi dia. Isim. Kalau isim, automatic dia adalah maf'ul li ajlih. Okay. Faham eh? Okay, faham? Kalau faham, tulis faham. Okay. Yang terakhir. Saya bagi yang terakhir sebelum kita nak pergi maf'ul ma'ahu. Cikgu lepas nak pergi maf'ul ma'ahu, pastikan anda betul-betul dah master tajuk maf'ul li'ajlih. Okay, last cikgu test. Cikgu test anda di rumah. Boleh tak jawab? Okay. Okey. Ni dia. Kalau cikgu tak bagi baris, tak bagi baris, boleh tak anda baca dengan betul? Baca dengan betul dan di manakah jawapan bagi maf'ul li ajlihi? Di manakah maf'ul li ajlihi? Okey. Ada tak? Ada tak yang menjawabnya? Okey. So, kalau anda nak sebut ini tasaharat. Tasahartu. Tasahartu. Tu macam tadi, kum tu, saya berdiri. Tasahartu maksudnya maksudnya aku bersahur. Qabla fajr. Qabla fajr. Sebelum apa? Sebelum waktu fajar. Kita bersahur mestilah makan sebelum waktu fajar, betul? Takkanlah waktu zuhur pula. Okey. Tasaharatu qabla fajr isti'dadan. Isti'adan. Isti'adan. Isti'dadan. Okey, isti'dadan. Okey, isti'dadan, persediaan. Lil saum. Lil saum. Maksudnya isti'dadan lil saum. Aku bersahur sebelum waktu fajar untuk sebagai persediaan lil saum. Sebab apa awak bersedia untuk ni sahur? Sebab persediaan untuk berpuasa lil saum. Okay, so itu adalah jawapan dia adalah lil saum. Okey, faham eh?
Okey, kalau anda sudah faham, tulis kat komen fahim tu. Ha. Kita pergi kepada tajuk kita yang terakhir. Maf'ul ma'ahu. Maf'ul ma'ahu. Cuba tengok kat tajuk. Untuk bahasa Arab, SPM bahasa Arab sangat-sangat mudah. Kenapa cikgu kata mudah? Kerana setiap tajuk itu dah bagi hint dah. Ha, setiap tajuk tu dia dah bagi hint dah. Dah bagi hint dah. Ini tentang apa? Tajuk ini tentang apa? Okey, cuma yang pelajar selalu buat silap adalah mereka selalu tertukar. Dia selalu tertukar. Nanti bila habis je video, nanti kamu tertukar. Tadi belajar apa ya? Yang mana satu yang ada pembahagian ya? Yang mana satu tak ada pembahagian? Jadi dia terconfuse, terkelip-kelip, tak ingat. Okey. So, pastikan anda di rumah yang sedang menonton cikgu, jangan tertukar. Jangan tertukar. Faham betul-betul. Okey? Okey, jom kita pergi kepada maf'ul ma'ahu. Okey, macam tadi juga tengok tajuk. Lihat pada tajuk. Okey, lihat pada tajuk. Okey, maf'ul ma'ahu. Apa maksud ma'ahu? Ma'a, ma'a. Ha, senang kata ni. Ma'a, apa maksud ma'a? Ha, ma'a membawa maksud bersama. Ha, okey. Kita kata zahaba Muhammad ilal madrasah ma'a abihi. Maksudnya Muhammad pergi ke sekolah dengan ayahnya. So ma'a ni dia membawa maksud bersama. So kalau misalnya bersama paling senang. Maksudnya paling senang kalau anda jumpa maf'ul ma'ahu, dia akan ada huruf apa? Dia akan ada huruf waw. Wow. So kalau maf'ul ma'ahu, ingat dalam otak anda. Okey? Ingat betul-betul. Maf'ul li'ajlih ada huruf lam. Maf'ul ma'ahu ada huruf wow. Okey. Faham ya? Okey. So macam mana cikgu nak datangkan contoh? Okey. Mungkin anda confuse cikgu. Sama je macam ataf. Ya, dia hampir sama dengan atau senang kata dia samalah, tapi ada beza dia. Jangan pelajar kata, okey, ni semua ataf je lah. Okey, so kadang-kadang kalau anda jumpa soalan maf'ul ma'ahu, dia akan suruh anda i'rab. Jadi kalau misalnya anda jawab dengan tepat, maka soalan untuk i'rab pasti tak ada masalah. Okey, seperti saya faham kamu ada masalah dalam i'rab. I'rab fa'il fi'il tak ada masalah. Tapi bila datang ke zaraf, bila datang ke adanya bentuk-bentuk masdar, awak dah macam lost kejap. Lost cikgu tak dapat nak jawab. Okay, sebab tu pentingnya kita tahu beza. Okay, so kita pergi kepada maf'ul ma'ahu. Okay, sebagai contoh, cikgu bagi contoh semua yang senang-senang dulu. Okey? Supaya anda faham untuk aplikasikan soalan yang agak susah. Okey? Okey. Okey, cuba tengok ni. Cuba tengok ni tajuk ni. Tajuk pula ayat ni. Kumtu wat. Kumtu lagi. Okey, kumtu. Aku berdiri lagi. Kumtu, aku berdiri lagi. Tapi kalau kat sini dia bukannya berdiri, dia jadi bangun. Aku bangun. Tadi kumtu aku berdiri, yang ini dah jadi lain. Kumtu aku bangun. Wa tulu'al fajr. Okey. Maksudnya apa? Maksudnya adalah aku bangun ketika waktu fajar. Ketika tulu'ul fajar terbit. Tulu'. Okey. Kalau anda masih ingat di rumah, pernah tak kita dengar satu qasidah?
satu qasidahnya macam ni. Tala'al badru 'alaina. Pernah dengar tak qasidah tu? Haha. Kan, pernah dengar kan? Okey, tala'al badru 'alaina. Telah terbitnya al-badru. Al-badru ni adalah bulan kepada kita. Okey. Itu adalah bahasa kiasan. Sebenarnya telah terbitnya, telah munculnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. So perkataan tala'a. Tala'a ni tolong ni terbit. Okey? Terbit. Terbit fajar. Fajar ni matahari. Okey? Telah terbit matahari, fajar. Maksudnya apa? Maksudnya aku bangun ketika terbit waktu fajar. Dia tak akan jadi wa. Dia tak akan jadi wa. Itulah perbezaan dia dengan ataf. Ini pelajar nak kena clear betul-betul. Macam tadi cikgu kata kan, awak tengok je wa, semuanya ataf. Tengok je li, semuanya huruf ataf. So itu adalah salah. Tak berapa nak tepat sayang. Bukan tak berapa tepat, memang tak tepat. Senang kata. Okey, sebab apa? Wa yang anda selalu jumpa, dia membasut bersama. Contoh macam cikgu sebutkan tadi, Muhammad pergi ke sekolah bersama ayahnya. Muhammad pergi ke sekolah bersama rakannya. Zainah dan ibu pergi ke pasar. So, wa yang anda jumpa ni maksudnya bersama. Tapi untuk hari ini, untuk maf'ulul ma'ahu, dia membawa maksud ketika. Ketika ataupun apa tadi ya? Ketika ataupun semasa. Yes. Okay. Keyword dia senang je nak ingat. Yang pertama, kalau anda tengok tajuk maf'ul ma'ahu. Okay, ma'a tu maksudnya bersama. Kalau bersama dalam bahasa Arab dia wow. Okay, faham eh? Faham. Tapi untuk tajuk ini dia tak membawa maksud wow. Dia tak membawa maksud bersama. Dia membawa maksud ketika ataupun semasa. Okay, boleh eh? Okey, dia tengok pada konteks ayat. Senang kata tengok pada konteks ayat. Tapi tajuk ini dia selalu pelajar ada masalah nak bezakan dengan huruf ataf. Okey, faham eh? Itulah dia. Kadang-kadang confuse cikgu. Okey, ya, saya tahu. Kadang-kadang awak akan confuse. Tapi itulah yang sebenarnya anda kena faham bahawa maf'ul li ajlih ada huruf lam, maf'ul ma'ahu ada huruf waw. Ini dia. Saya bulatkan. Inilah dia punya keyword dia. Keyword dalam ayat tu. Okey, jadi di manakah maf'ul ma'ahu selepas huruf waw? Tulu'ul faj. Okey, senang eh? Okey, cikgu datangkan contoh yang terakhir. Saya tahu kat rumah tengah confused. Tak apa, tak apa. Cikgu datangkan satu contoh yang terakhir. Okey. Cuba baca ni. Ad'am tuhu. Ad'am tuhu. Khubzan. Wal-ma'. Okey. Wal-ma'. Sorry. Wal-ma'. Okey. Maksudnya, aku makan khubzan. Khubzan. Roti. Khubzan. Betul. Roti. Ad'am tuhu. Okey. Sorry. So, kalau ad'am tu, aku beri makan. Sorry. Aku berinya makan. Hu ada nya. Hu. Ni nya. Ad'am. Ad'am. Ad'am tu saya beri makan. Saya. Okay. Ad'am tu hu. Saya beri makannya. Khubzan. Khubzan. Roti. Walma. Bersama air. Ketika semasa makan dengan air. Maksudnya macam ni. Kamu minum air. Kamu, saya beri dia makan. Okay. Roti.
Okay, ketika tu dia pun dengan air. Ha, maksudnya dia bagi dua-dua lah. Ini roti, ha, ini roti, ini air. Umpama macam tu. Saya berinya makan. Okay, faham eh? Saya berinya makan. Ha, roti, air. Ha, roti dan air. Ha, macam tu. Maksudnya dia bagi kedua-duanya. On the dot. On the spot. Okay. Faham? Saya berinya makan roti dengan air. Bagi ketika itu. Okey, faham eh? Okey, sekejap lagi kan pening kepala saya. Okey, so tak apa. Kalau anda lihat di sini, itu dia. Yang ada wa, di manakah wa? Wa. Wa, sini. Okey, wal ma'a. Okey, ini adalah maf'ul ma'ahu. Okey, faham eh? So saya harap okey, masa pun telah habis, telah tamat kan. So tajuk saya memang ini saja untuk hari ini. Okey, pastikan anda di rumah faham betul-betul keyword dia. Kalau ma'ahu yang ada huruf waw, walaupun dia ada huruf waw, dia membawa maksud semasa ataupun ketika. Okey. Kemudian maf'ul li'ajli li. Sebab kita nak bagi tahu sebab kenapa perbuatan itu dilakukan. Okay? Okay, itu sahaja daripada saya. Okay, terima kasih. Kalau ada soalan, okay, boleh tulis kat komen. InsyaAllah saya akan reply secepat yang mungkin. Okay, so terima kasih kerana menonton. Okay, jumpa lagi pada video yang akan datang. Ma'assalamah ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.